Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Itu penjelasan yang dikemukakan oleh Syekh Ibn Ajibah berkaitan dengan nama dan sifat Allah As-Sami' dan Al-Basir. Jadi berkaitan dengan ayat Ulul Albab yang dibaca tadi. Ha, kita nak kupas satu isu. Ha, berkenaan dengan zikrullah. Mengingati Allah. Dalam ayat tersebut Allah menjelaskan ulul albab itu allazina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Yaitu golongan yang sentiasa mengingati Allah dalam keadaan dia berdiri, dalam keadaan dia duduk, dalam keadaan dia berbaring. Baru ni timbul isu, boleh tak berzikir sambil berjoget? Ha, timbul viral dalam Facebook Dalam WhatsApp uh, Kecoh berkenaan dengan amalan zikir sambil menari Macam-macam uh, fatwa keluar Macam-macam uh, penjelasan hukum keluar Baik Untuk menjawab persoalan ini ada beberapa perkara yang perlu diperhalusi Pertama Isu zikir dengan tarian dia alam merupakan suatu isu ijtihadi sebab apa disebut isu di isu ijtihadi kerana tidak terdapat nas yang sahih mengharamkan perkara tersebut ada tak dalil yang mengatakan bahawa haram berzikir sambil menari ha. maka sebahagian ulama dalam aliran tariqat berijtihad antara cara mereka untuk menghayati zikir mereka gunakan bentuk apa tu gerakan badan. Uh, jadi itu sebagai salah satu kaedah yang digunakan dalam sebahagian tarikat. Okay. Jadi apabila dia dibincangkan dalam disiplin ilmu tarikat kita kena faham penghujahan yang mereka kemukakan hujah-hujah uh, yang mereka kemukakan jika kita tidak mahir dalam bidang tersebut kita jangan sibuk-sibuk kerana, kerana apa? kerana Allah subhanahu wa ta'ala nyatakan wa iza hakam tum bainan nas antahkumu bil adl bila kamu nak menghukum di antara manusia Maka hendaklah kamu menghukum dengan adil Kita nak hukum tarikat ni sesat Sebab apa dia menari sambil berjoget Soalan pertama Kita ni faham tak disiplin ilmu tarikat Faham tak? Ya kalau kita sendiri tak faham Macam mana kita nak hukum orang? Mati oleh Allah SWT sekalian Kita sambung isu ni Baik saya bertanya kepada seorang syekh Tarikat Syatariah Bapak, -bapak Madia Dr. Syukri Abdullah Berkenaan dengan isu ni Bila orang viral tentang Tarikat Naqsyabandi Haqqani ni Atau naqsh, naqsh, Tarikat Naqsyabandi Aliyah Yang dikatakan sesat sebab apa? Sebab ada anak murid Syekh Nazim ni Meziki sambil joget breakdance ha, uh, Jadi viral dalam Facebook ha, uh, Dalam Twitter Dalam Whatsapp ha, uh, Dalam Youtube Baik Jadi beliau menjelaskan okay, Secara umumnya Dalam disiplin ilmu tarikat ni ada dua Satu dinamakan sebagai Kaedah Sunni iaitu berpaksikan kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang Nabi sebut zikir-zikir aurat-aurat kaedah-kaedah yang Nabi nyatakan secara jelas dalam hadis dan yang kedua beliau menjelaskan ada namakan sebagai kaedah ijtihadiah kaedah ijtihadiah ini dilihat daripada sudut fiqhud da'wah fiqh da'wah jadi beliau menjelaskan Syekh Nazim Haqqani Yang menjadi almarhum Tuan Guru kepada Tarikat Naqshabandiyah Haqqani Yang jadi isu viral sekarang ni uh, Jadi nyatakan bahawa Beliau ni berdakwah di Barat Di UK Jadi beliau berdakwah kepada Golongan yang kaki disko Memang kaki berjoget Rapers uh, rappers uh, Bukan Perogol bukan kaki rap. Ha <gul> rapper kata perogol bukan. Golongan kaki rap. Ha. Jadi dakwah beliau kepada golongan ni dia kumpulkan geng-geng yang suka berjoget ni semua. Maka beliau berdakwah sambil membenarkan golongan ni mengekalkan minat dia. Dia nak berjoget ke dia nak nari rap ke apa semua. Tapi bila dengan pendekatan seperti itu terbuka hati golongan ini untuk menganut Islam mengucap dua kalimah syahadah jadi pada peringkat awal dakwah untuk mendekatkan itu namakan sebagai fiqh dakwah tapi bila diambil gambar maknanya bukan syarat nak ikut tarikat nak syabani haqqa ni kena menari rap bukan maknanya berbetulan orang yang rappers tu dekat barat dia berzikir sambil dia nari rap Sebab dia baru kenal Islam Dia nak rasa seronok tu tak tinggal lagi Tapi dalam masa yang sama dia nak zikir kepada Allah ha, Itu penjelasan beliau ha, Satu Yang kedua Bila kita nak lihat kepada isu ni Apa hukum joget Menari secara umum Apa hukum asalnya? Haram ke harus? Mana Ustaz? Haa, kemah Ustaz. ha, Ustaz keluar fatwa lah. <laughs> Kaedah dinyatakan... ...al-aslu fil asya' al-ibahah. Asal kepada sesuatu. Mu'amalat itu adalah dibenarkan. Kecuali ibadat. Kalau ibadat, al-aslu fil ibadah at-tahrim. Asal ibadat haram buat. Kecuali apa yang Nabi tunjuk saja. Kalau ibadat. Tapi kalau dalam surut... I mu'amalat Maka asalnya adalah boleh Maka ambil kaedah ni Apakah hukum asal menari Tarian itu sendiri Apa maksud tarian iaitu gerakan badan Tuan-tuan pernah menari? Siapa yang biasa belajar silat Dia ada menari Silat tari Kan? Ini nama? Kan? Orang oh, kan? Kita silat Tapi silat tu silat tari mana menari Ada fatwa ulama' kata haram Masa kita bersilat Tari silat tu jadi haram Syekh-syekh Arab Yang ada dekat padang pasir Arab badui Dia ada tarian badui dia Ya leluk tu Bunyi kan kita tengok dah dokumentari eh? Dekat khemah-khemah Dia menari sebab apa menari? Sebab cara dia nak menunjuk kehebatan perang saya pernah pergi ke Aceh tuan-tuan Tarian dia tarian perang Tarian perang Aceh ha, Dengan dia punya pisau bengkok dia tu Dia menari Tapi dalam bentuk tarian Seperti kita Tari silat Silat dalam bentuk tarian ha. Adakah itu haram? Tak ada fatwa yang mengatakan haram tak? Jadi asal Benar Tapi kenapa sesetengah tarian jadi haram? Abel yang menari itu perempuan Kita tengok Dan dia bukan mahram Jadi haramlah kita tengok Kalau perempuan sama perempuan nak menari boleh? Boleh tak ada masalah Yang kita Senam robik Senam robik tu kan joget hmm. Senam robik Kalau laki sama laki haram Ni geng-geng yang viral kata haram zikir sambil menari ni Pernah tak keluar fatwa senang robik laki sama laki haram tak ada ya tak? sebab apa? sebab dalam batasan syarak laki sama laki nak senang robik senang robik tu berjoget lah menari ya? Lah. dengan lagu hik hak hik hak hik hak gitu kan hmm. kat UTM tengah kemaruk senang robik ha. kalau perempuan sama perempuan boleh tapi kalau bercampur jadi haram sebab apa jadi haram? timbul fitnah gerakan wanita tu tak boleh laki tengok haram jadi bukan menari itu haram Tapi apabila ada elemen lain jadi haram Baik, jadi sekarang ni Tarian itu digunakan Dalam semasa menari Dia zikrullah Ingat Allah Contoh seperti di Turki Sebab isu ni banyak berlaku eh? Banyak kalau kita kaji sudut tarikat-tarikat Yang menggunakan kaedah tarian ini Banyak yang berasal daripada Turki Ha, contoh ha, seperti tarikat Ar, a, Jalal, a, Syekh Jalaluddin Ar-Rumi ha, dijadikan sebagai mananya, sufi punya sufi dance tarian sufi ha, sebab memang ada perbezaan pandangan dalam kalangan ulama' dalam menyatakan perkara ini tapi kita melihat kepada prinsip asalnya bila tarian yang tidak disertakan dengan elemen-elemen haram dan dalam tarian itu dia zikrullah ingat Allah subhanahu wa ta'ala maka tak ada masalah ha. kalau kita berzikir la ilaha illallah gerak tu tu gerak kan? walaupun orang tak nama imam menari nanti kan tapi itu satu gerakan Maksud tarian itu adalah gerakan anggota badan Jadi secara prinsipnya Pada lihat kepada hukum asal Dia adalah dibenarkan tapi kalau nak katakan haram, maka perlu ada dalil, mana nas yang mengharamkan? Sekarang ni jadi terbalik. Kita pula kena cari dalil mana yang mengharuskan, tak? Dia tengok kepada asal tu harus ke asalnya haram? Dalam ibadah asalnya haram. Jadi kena ada dalil yang membenarkan. Tapi bila dalam persoalan muamalat, maka asalnya harus. Kamu kata haram, datangkan dalil yang mengatakan haram. Bukan minta kami supaya kemukakan dalil yang mengharuskan sebab dalil asal harus. Ustaz baca tadi. Al-aslu fil asya' al-ibahah. Dalil asalnya harus. Tapi sekarang ni boleh kata haram. Apa dalil haram? Ada tak nas dalam Al-Quran atau hadis Nabi yang Nabi larang? Ketika berzikir, diharamkan kamu menari. Jika tak ada nas yang jelas, maka dia kembali kepada hukum asal dan para ulama dalam disiplin ilmu tarikat menggunakan pendekatan tersebut sebagai uslubu dakwah sebagai kaedah dakwah jadi kemudian timbul isu qasidah pula ha. jadi isu qasidah nyanyi tadi menari ni nyanyi pula apa hukum nyanyi balik semula kaedah tadi al aslu fil al ibaha asalnya dibenarkan nyanyi boleh tak boleh apa bukti boleh yang kita nyanyi tola al badru alaina siapa yang nyanyi penduduk madinah yang menyambut nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke yathrib dan yang menyanyi itu bukan hanya orang lelaki orang perempuan pun menyanyi menyambut berkasidah menyambut Nabi sallallahu alaihi wasallam datang yang kita sampai sekarang kita kekalkan tala al badru alaina dah kalau boleh tala al badru alaina apa salah ya hanana apa masalahnya <tolak> al <-badru alainah> apa apa permasalahan dalam kasidah kasidah yang dibaca Melainkan jika dalam kasidah itu ada elemen-elemen yang bercanggah dengan hukum syarak. Pernah seorang sahabiah berkasidah di hadapan Nabi. Dia puji Nabi SAW berlebihan. Nabi tegur. Nabi bukan tegur larang daripada berkasidah. Nabi tegur lirik kasidah tu suruh betulkan. Kerana dia ada elemen Maknanya mengagungkan Nabi melebihi Maknanya menyamakan dengan Tuhan Nabi larang ha, Ini syirik tak boleh Tapi kalau dalam lirik itu Tiada elemen yang bercanggah dengan Hukum syarak Maka tak ada masalah ha? Okey Timbul lagi viral Yang nyanyi lagu ya Hanana tu Habib Syekh Bergambar pula dengan Syekh Nazim Ha. Ha. Inilah dunia fitnah tuan-tuan IT ni memang dia memudahkan kita berinteraksi tapi jangan lupa dengan kecanggihan IT memudahkan kita dapat dosa kering apabila kita suka sebar fitnah forward dah orang kata Syekh Habib Habib Syekh ni dia adalah pengikut tarikat Naqsyabandiyah Haqqani yang diharamkan oleh jawatan kuasa fatwa kebangsaan Ya. Sebab apa? Sebab Habib Sheikh bergambar dengan Sheikh Nazim Dah Kalau orang Islam gambar dengan George Bush jadi kapi <gitu> Kita nak hujah logik je ya. Saya bergambar dengan George Bush Atau bergambar dengan Barack Obama sekarang Barack Obama kan pernah datang Malaysia Berapa ramai orang Malaysia yang bergambar dengan dia? Jadi kapi belakang? Kadang-kadang kita ni main sentimen yang kita terlupa, terlupa batasan ilmu tu Adakah dengan hanya sekadar bergambar Mengesahkan dia sebagai anak murid Kalaupun jadi anak murid, apa masalahnya? Yang dikaitkan pula Dianggap sebagai anak murid dan sesat ha, ni lagi teruk Bukan setakat Habib Syekh, ya hanana Habis dengan Syekh Nuruddin, apa kena? Dengan Habib Ali Zainal Abidin pun kena Ha ini dia Dunia fitnah Mudahnya orang kita ni fitnah ulama kan? Kita menghormati Habib Zainal Abidin Syekh Nuruddin Ini ulama-ulama yang hebat Kita nak contohi mereka tak mampu tuan-tuan ha, Nak hafal banyak Al-Quran uh, Hadis seperti mereka tak mampu Tapi kita mudah ya Forward. Sebab apa ambil gambar hierarki tu Ha. Huh. Syekh Nazim duduk atas, Habib Syekh ada, Habib Ali Zainal Abidin ada, Syekh Nuruddin bawah sekali gambar. Ha ni semua satu kelompok tarikat sesat belaka. Ada kita sahkan adakah Syekh Nuruddin itu pengikut tarikat Naqsyabandi Haqqa ni? Betul. Hmm. Ha itu. Mana fitnah-fitnah yang yang berlaku dalam dunia kita sekarang. Sebab itu bila ada orang tanya saya tentang isu ni saya kata yang kita sibuk nak menyesatkan orang apa <laughs> yang kita gembira sangat nak forwardkan orang tu sesat kenapa apa perlunya <laughs> itu jadi persoalan tapi sebab nak seronok kan? kita kaki forward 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 kita nak kita rasa seronok kalau ulama tu dijatuhkan Oh seronoklah kita Bila betul Syekh Nuruddin yang pengikut nak saban di haqq ni aa, memang pakak sesat. Kita kita suka benda-benda seperti itu. Berita-berita yang menggembirakan nafsu. Sedangkan kerja kita kita nak tengok diri kita balik. Hm, kita ni beramal betul ke tidak yang sibuk nak menyesatkan orang. Kan yang golongan yang suka kaki forward yang suka menyesatkan orang ini gitu gini gitu gini. Ha, berjoget sambil berzikir sesat Kalau berjoget sesat Kenapa tak cakap hati-hati Malaysia tu sesat tak ke? Pergi tangkak lah <giggle> Kan sesat lah Berjoget Dahlah berjoget Dedah aurat pula Adakah berjoget sambil dedah aurat menjadikan dia kafir? Mana kafir Tak Itu sebagai amalan fasiq Dosa Tapi tak menyebabkan kufur Tapi apabila dalam tarikat ada zikir sambil berjoget dikata sesat terkeluar daripada Islam kenapa double standard <tus> artis berjoget tak dianggap sebagai sesat tapi ulama bila zikir sambil menari dikatakan sesat pula nah, ini perkara-perkara tuan-tuan ha, jadi sebab itu dalam menjawab persoalan seperti ini Saya menyatakan bahawa dia adalah fitnah Satu, tak jelas Uh, maknanya fakta-fakta yang dikemukakan tak jelas. Analisa tidak mendalam. Ha, bila analisa tidak mendalam, bagaimana kita nak memenuhi firman Allah? Wa idha hakam tumbayna nas antahkumu bil adil. Ha, bila kamu nak menghakimi seorang manusia, hendaklah kamu menghakimi dengan adil. Adakah adil kita menghukum Syekh Nazim? Ha? Almarhum Syekh Tarikat Naqsyabandi Haqqani sebagai sesat hanya kerana kita menonton gambar anak murid dia salam cium tangan pop anak murid Syekh Nazim salam pop Kristian dekat Vatican dia salam dicium tangan adakah salam cium tangan pop itu menjadikan kapi yang menjadikan tok guru pula dilibatkan dengan kapi adakah amalan-amalan itu jadi amalan kufur amalan syirik kepada Allah. Hmm. Jadi kita dah menghukum dalam keadaan fakta tak sempurna. Kita duduk dekat mahkamah, kita sekarang jadi hakim. Orang mengadu dekat kita, syekh ni buat gini, syekh ni buat gini. Tapi fakta kita tak sempurna, kita pun terus jatuhkan hukuman. Kamu sesat. Tindakan kamu ni sesat, sedangkan fakta kita tak sempurna lagi. Adakah saya seorang hakim yang adil atau zalim? Zalim Tak adil Sebab kita tak menelusuri Sebab tu uh, Syekh Tarikat Syatariah Profesor Madia Dr. Uh, Syukriyuh Abdullah uh, Beliau pakar manuskrip alam Melayu Di Universiti Kebangsaan Malaysia Menyatakan Kalau nak menjelaskan hukum fatwa Tentang tarikat dan tasawuf Mesti mengkaji daripada sudut Bidang tasawuf dan tarikat sendiri sebab mereka mempunyai cara ijtihad yang tersendiri. Yang orang lain di luar daripada tarikat dan tasawuf tak faham. Ha, kalau kamu nak faham, bincang dulu. Kumpul data dah lengkap. Baru kemukakan pandangan. Sebab itu esok, tuan-tuan. Ha, eh, lusa. 21 hari bulan. Ha, ak apa tu? Uh, Akademi... Tamadun Melayu apa, Atma UKM aa, Akademi Tamadun Melayu UKM akan menganjurkan penjelasan berkenaan dengan tarikat Naqsyabandi di UKM ha, siapa yang ada kelapangan lusa 21 hari bulan ha, pukul 9 pagi akan mula aa, penjelasan Yang dipanggil adalah Syekh Tarikat Naqsyabandi di Malaysia aa, Iaitu salah seorangnya Profesor Madia Dr. Abdul Manan uh, Pensyarah Uniza ha, di mana beliau adalah syekh yang berautoriti ha, dalam tarikat Naqsyabandi dia ada rantaian sanad daripada guru beliau beliau ni seorang syekh beliau yang akan buat penerangan ha. apabila dah diviralkan UKM Atma UKM akan buat penerangan ni yang geng-geng anti Habib anti Yahanana anti tarikat ni viral UKM nak lawan majlis fatwa kebangsaan hmm. Maknanya kita melihat Ini adalah dunia fitnah Kalau betul Kenapa perlu kita Viralkan pula Nak menyalahkan apa yang UKM nak buat UKM Atma UKM nak beri penjelasan Panggil Tokoh sebenar Orang yang memang terlibat dalam tarikat Dan tarikat tu tarikat nak syabandi Yang menjadi fitnah sekarang ni Yang difitnah Tarikat nak syabandi lah ya. Jadi dia panggil Syekh ni bagi penjelasan. Kalau betul kita seorang yang ikhlas dalam mencari kebenaran, kenapa kita salahkan dulu? Dengarlah dulu. Dengar penjelasan. Kemudian kita berbincang mana yang dia salah, betulkan. Tapi belum berlaku majlis, dah viral lah. Ha, Geng-geng viral ni. Ha, keyboard warrior. Ha, duduk depan nampak macam alim je. Baik. Padahal dia kaki sebar fitnah keyboard Oreo memang PM macam tu depan penakut kecut hmm. ngalahkan tikuh depan kucing tapi belakang dia lah handal ha, ini fitnah keyboard Oreo ni ha, dia hanya berani belakang ya depan nampak baik senyap ha, jadi ni dunia fitnah tuan-tuan jadi -tuan. sebab itu pendirian kita sebagai seorang Muslim apabila suatu isu dimainkan kepada sesama saudara seagama kita pun Nabi SAW menyatakan Man satara aurata akhihi Satarahu Allah al qiyamah Siapa yang menyembunyikan keaiban saudara seagamanya Allah akan menyembunyikan keaiban itu di hari kiamat kelak Kalau seorang manusia biasa Muslim pun Nabi suruh kita jangan hebahkan keaibannya Ini pula kita hebahkan keaiban ulama' Macam mana? Kita hebahkan, berbangga pula kita menghebahkan keaiban ulama. Bangga kita kalau dapat kaitkan Syekh Nuruddin dengan Syekh Nazim sesat apa semua. Jadi bangga pula kita. Sedangkan Nabi kata, apabila melibatkan saudara seagama, tutup dulu. Tutup. Kalau nak dapat maklumat Allah kata, inja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanuh. Jika datang kepada kamu seorang yang fasik membawa satu khabar, siasat dulu. Antusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Nanti kamu akan rasa menyesal kerana apa? Kerana kamu menyebarkan berita tanpa menyiasat terlebih dahulu. Hmm. Jadi Allah dah jelaskan, datang kepada kamu seorang yang fasik, para ulama mentafsirkan Seorang yang fasik itu sama ada individunya fasik atau berita itu fasik. Macam mana berita fasik? Iaitu berita yang tak jelas betul salahnya. Dia ambil contoh yang gambar hierarki Syekh Nazim, Habib Syekh, Syekh Habib Ali Zainal Abidin, Syekh Nuruddin Banjari yang gambar tu kan yang diviralkan tu. Soalan kita betul ke tak gambar tu? Maknanya betul ke silsilah di mana ulama-ulama ni adalah mengikut tarikat Naqsyabandi Haqqa ni. Itu satu benda yang kita boleh fikirkan. Betul ke? Hakkah adakah hanya kerana viral dalam WhatsApp, viral dalam Facebook sudah dianggap betul? Tidak. Mana berita itu sendiri adalah berita fasik. walaupun yang viral tu ustaz. Tapi berita tu fasik. Maka bila berita fasik atau individu fasik Dapat maklumat tu Allah kata Fata bayanu Siasat Kalau tak mampu siasat Jalan selamat Senyap Tutup Tak payah sebar Tak payah cara tuan-tuan Tak payah cara Sebab persoalannya Apa untung untuk iman kita Bertambah iman ke <laughs> Kalau kita tahu Benda-benda tu sesat, fasik Tak ha. Jadi sebab itu ada orang tanya Saya tanya Awak nak masuk tarikat ke tak kau nak masuk tarikat Masuk ikut jalan dia Pergi jumpa syekh tarikat Tanya Tapi kalau tak nak ikut tarikat Buat apa sibuk-sibuk Nah itu soalannya <laughs> Yang kita pergi sibuk tarikat tu sesat Tarikat ni sesat Tanya Awak nak masuk tarikat ke tak nak Adakah wajib masuk tarikat Tak Itu ada pilihan individu Cara dia nak mendekatkan diri dengan Allah Nak ikut tarikat Pergi jumpa syekh yang sebenar Tanya dia, betul ke tarikat ni begini, tarikat tu begini, tarikat tu begini. Tanya pihak yang betul, syekh yang betul. Tapi kalau rasa-rasa diri tak nak ikut tarikat, buat sibuk-sibuk orang tarikat? Banyak lagi kerja kita. Quran pun tak boleh baca lagi. <laughs> nak kata Quran sebulan sekali pun payah. Apa kita sibuk ke benda-benda viral seperti itu? Inilah cabaran di akhir zaman tuan-tuan. Fitnah yang mudah berleluasa. Yang terkadang kita pun terpalit juga nah, Dalam keadaan kita Sebab itu Nabi kata Aku nak bertemu pada waktu pagi Dalam keadaan aku tak nak dengar Berita buruk tentang sahabatku Itu Nabi Walaupun Nabi tahu Sahabat-sahabat baginda ada buat salah Tapi Nabi kata kalau boleh Jangan cerita dekat aku keburukan sahabatku Sebab apa? Sebab Nabi nak bersangka baik kepada para sahabat Kalaupun sahabatnya buat dosa maksiat Dia bertaubat kepada Allah dia mohon mudah-mudahan Allah ampunkan dia jadi tak rosak hati tapi sekarang ni bila dunia dah begitu ialah dunia tanpa sempadan aa, dunia di hujung jari IT begitu canggih aa, aa, gadget begitu canggih menyebabkan banyak sangka-sangka buruk kita kepada sesama umat Islam berlaku dan bukan hanya sekadar sesama kita kita dengan ulama' pun bersangka buruk Orang tu gini, orang tu gini, orang tu gini Yang akhirnya hati kita sendiri rosak Yang hubungan kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala pun Kita tak boleh nak jaga, kita tak boleh nak pelihara Sebab kita tak mampu untuk menyembunyikan keaiban saudara seagama kita ha, Sedangkan prinsipnya Nabi kata Kalaupun seorang itu salah, sembunyikan Kalau nak dakwa dia, dakwa dekat mahkamah Bukan dakwa dalam Facebook Bukan dakwa dalam, Facebook, dalam WhatsApp Tak Betul dia salah, betul dia sesat. Adukan di pihak berkuasa agama, buat laporan polis, biar mahkamah yang buat keputusan, ada hakim di sana, kita senyap. Dah. Dipanggil sebagai saksi, kita bagi saksi. Tapi sekarang mahkamah di mana? Ha, rakyat mahkamah negara. <guluh> Maka kita pun buat mahkamah kita sendiri, mahkamah handphone kita hukum orang guna handphone ni Orang tu salah, orang ni salah, orang tu salah ha, Kita pun jadi hakim tak bertauliah Dapat dosa kering <tuh> Itulah, komen sikit lah Tentang isu tersebut Wallahu a'lam.